Okay, sebelum menonton jangan lupa subscribe guys. Gratis guys. Okay guys, welcome to my channel Muhammad Azli. Okay, hari ni aku akan unboxing coverset ex5 color grey. Okay, ni dalam kotak ni ada. Okay, dia PSH. Dia oder. Okay, aku akan buka kotak ni. Aku akan check coverset ni satu-satu. Okay, hampa layanlah video aku. Okay, stay tune. Jangan lupa subscribe. Okay, kita akan buka kotak ni. Okay, kita akan tengok coverset ni satu-satu. Okay, okay, jom kita tengok. Okay, tengok. Kita mula dengan ini. Kunci bateri color grey. Kita akan buka dulu macam dah. Tengok. Mantap. Ni peti belah mana? Belah kiri. Okay. Apa boleh tengok ni? Coverset dia cantik. Okay, kalau apa nak order boleh WhatsApp aku akan bubuh nombor kat bawah ni. Okay. WhatsApp. Aku jual dalam harga 100.5 sekali strike ori ya. Okay, dia ada magnet . Okay. Ni peti belah kiri. Okay, kita tengok peti belah kanan pula. Okay, ni peti belah kanan. Balik pula. Sekarang aku akan tampal saja dekat hampa. Okay, balik pasang. Okay. Kita tengok lah. Terbaik ni coverset ni. 100 lah. Kalau kena boleh WhatsApp apa. Okay, ni belah kanan lah. Ni tengok kualiti dia memang terbaik lah. Okay, ni dada depan color grey. Okay, boleh tengok coverset dia terbaik. Magnet dia banyak. Okay, baik. Okay, boleh tengok. Okay, kalau nak jauh-jauh. Ni makat. NANI?お前はもう死んでいる。Slow motion lah. Slow motion. Makat dia terbaik. Okay, barang yang paling rare sekali sekarang ni color grey. Dekat kedai 180. Aku jual 100.5. Kalau nak boleh WhatsApp aku. Okay, yang grey ada,
semua color dah. Okay. Sebab aku ni nak buat restock ex5 ke grey. Aku unboxing lah. Aku tunjuk apa. Okay, ikut apa tengah cari coverset. Aku ada jual 1.5 sekali strike aku sampai semua. Coverset cut. Kita tengok. Okay, kita buka yang stringnya. Ini tepi-tepi. Ini tepi-tepi. Okay, belah kiri. Belah kiri. Okay, seterusnya. Kualiti dia memang terbaik. Kualiti dia memang terbaik. Siapa nak boleh WhatsApp. Siapa nak boleh WhatsApp aku. Okay, aku dah jual. Okay, kalau apa nak beli cat kalau grey pun aku dah jual. Tapi cat bancuh lah. Dalam tin aku tak buat. Cat bancuh dah. Okay, kalau nak WhatsApp aku. Okay. Memang nice. Boleh tengok. Okay, tengok lemah sikit. Mantap kan. Satu setengah. Ini kepala bawah. Kualiti memang terbaik. Okay. Ada cok Honda. Tengok cok Honda. Okay, tak nampak. Jam tiada. Okay. Ni yang terakhir. Ekor belakang. Okay, dulu masa kecil aku bubuhkan gerek. Okay, bila angkat tayar saya ekor belakang. Okay, sekarang ni kita main motor pula. Okay. Aku macam tak sangka pula aku ada channel YouTube tapi apa dia orang lupa subscribe channel YouTube pun. Aduh, nak subscribe pun bayar. Tapi view 10,000 tapi subscribe tak sampai 1,000 pun. Hampa support lah sikit. Alamak. Alamak, dah sampai sini. Alamak. Jangan sampai aku nyanyi. Okay. Siapa nak boleh WhatsApp aku akan bubuh nombor WhatsApp lah kat bawah. Nombor aku. Okay, terima kasih kerana menonton. Okay, tunggu video aku di stop untuk ex5 kalau grey. Okay, aku akan buat video full tu. Tak ada apa-apa lah. Okay, aku akan buat daripada buruk jadi sampai elok. Okay, jangan lupa tengok. Jangan lupa subscribe. Okay, jangan skip video. Tengok sampai habis. Okay, support anak Melayu. Assalamualaikum. Okay guys. Okay, ni video penuh. Okay, boleh tengok. Okay, aku zoom sikit. Okay.
my god. Okay. Barang ni akan dapat dalam gambar macam ni Ada kepala, ada ekor, ada mudguard, peti tepi 2, peti fork 2, kepala atas bawah. Okey. 1.5 ya. Okey, kalau nak boleh WhatsApp aku. Aku akan bubuh nombor WhatsApp aku kat bawah. Okey. Alang-alang dah sampai sini. Alamak. Okey. Jangan lupa subscribe guys. Gratis guys. Okey. Assalamualaikum. Boleh cari apa yang benci-benci. Jagalah pokok aku tanti. Sorry bayar ini ku menang lagi. Aku ada brand, aku tak ada run. Aku ada loud bang macam ada gun. Aku ada rival, aku ada enemy. Dia nak beef, aku bagi sekali bun. Aku ada heat, dia nak lagi. Korang nak skirt, aku ada key. Yang aku local, kepala overseas. Pukul aku gila macam aku Bruce Lee. Kalau bareng ku boy, aku mantul. Aku ada flight tank, sentiasa full. Aku ada kick, gila-gila memang gol. Acara aku lain, bukan internet troll. Aku tak ada plug, tapi lagu penuh electric. Tanah deal sama dulu penuh dengan dari trick. Pada semua gila, dog gila macam bawa brick. Semua sehat belakang, tapi dalam lagu semua sick. Udahlah susah-susah sampai sini. Boleh pelari apa yang benci-benci. Jagalah pokok aku tanti. Sorry bayar ini ku menang lagi. Ataupun cuba halang aku langgar tak ada masalah. Aku ada awet Sibu Sarawak Cuba try teka ai apa nama. Muka macam masuk TV pernah nampak. Hit santai anak lelaki Syarukan Dulu korang kata aku tak bakat Sekarang cuba claim macam mak angkat Ayo kid mana studio dekat Ku malas angkat Budak India bawa kita mewah bukan balik. Budak India bawa kita mewah bukan